Coming true for all finalists section. So jumpa lagi. So kali ni kita akan travel ke satu tempat yang sangat sinonim dengan kangaroo. So ke mana destination kita jumpa lagi selepas ni. Bye bye. Alhamdulillah kita dah sampai Changi Airport untuk transit. So sekarang ni dah pukul 12.45. So flight kita akan departure pada pukul 2 pagi. So sekarang ni saya tengah relax, chill. So tunggu ke destinasi terusnya. Okay guys, jumpa lagi. Bye-bye. Alhamdulillah, kita dah selamat landing dekat Sydney Airport. So next kita nak claim bagasi. So jangan lupa guys, follow. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Sekali? Cik, wah. Kalau tak, kita boleh cuba lagi sekali.
Okay guys, malam ni saya nak bawa anda semua kita layan dekat satu restoran dekat Sydney ni, iaitu Mama Malaysian Roti Canai and Satay. So jom kita tengok macam mana rasa dia. Okay. If you want to party next week, come to 34 Burns Street, Harbour. Yeah, louder. Louder. Yeah. Come to 34 Burns Street, Darlinghurst, if you want to come party with us next week. Whole bunch of crazy artists coming out, and our music is